A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa kita membuang masa, kita buka majlis dengan ummul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. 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 Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afad wa tahdilana jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'as sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'lal darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya dapat lagi kita bertemu lagi pada malam ini untuk siri kuliah online yang seterusnya. Alhamdulillah. Sekali lagi kita mengucapkan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masih lagi ada ruang kesempatan masa dan alhamdulillah panel kita Ustaz Sina juga dikurniakan kesihatan tubuh badan dan dikurniakan ruang masa untuk menyampaikan lagi sedikit ilmu kepada kita. Okey. InsyaAllah pada malam ini kita akan membincangkan tentang memahami tazkiyatun nas. Okay, InsyaAllah akan dibentangkan oleh Ustaz Sinar Ruqyah. Okay, tanpa saya membuang masa, saya menyerahkan majlis kepada Ustaz Sinar untuk meneruskan sesi kuliah. Terima kasih Coach. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bersyukur kita kepada Allah kerana dipertemukan lagi pada majlis ilmu malam ini. Sebelum kita bermula, saya ingin pastikan ada dua perkara. Suara saya boleh didengar dan Coach Kamarul telah merakam, telah start record kuliah ini. Jika dua-dua telah berlaku, alhamdulillah jelas. Dan sebelum kita masuk pada topik utama kita, saya ingin maklumkan kepada peserta malam ini, ada hamba Allah menghubungi saya, membeli buku saya yang berjudul Nota Asas Ruqyah, yang mungkin tahun hadapan saya akan tukar tajuk buku tersebut. Dia membeli dan dia minta saya memilih untuk menghadiahkan ahli dalam grup kita, siapa yang saya rasa sesuai, yang mungkin berminat mempelajari lebih lanjut ilmu ruqyah syariah, atau ada keluarganya yang memang sakit, atau orang yang tidak berkemampuan untuk membeli buku tersebut berharga RM20 senaskah dalam bentuk e-book. Jadi saya ada menghubungi beberapa orang, ada yang telah saya beri, ada tinggal satu lagi
Jadi malam ini saya mungkin boleh berpesan kepada sesiapa yang ada di sini, sama ada saudara Yusri Yusof atau mungkin Puan Ni Hani. Kalau berminat, cuba hubungi saya, dan bukan semua yang dapat, tapi ada tinggal satu lagi yang dihadiahkan. Jadi berminat nanti saya boleh pertimbangkan untuk hadiahkan. Ada satu. Jadi boleh hubungi saya. Ada yang lain tu dalam grup kita ni ada buku tersebut. Muhammad Azam dah membeli, saudara Mizan pun ada membeli. Jadi yang saya rasa yang belum ada membeli dan berminat buku tersebut, ada seorang hamba Allah dan membayar harga buku tersebut, dia pun dah membeli. Jadi dia minta saya pilih. Jadi siapa yang dalam kuliah malam ini, cuba hubungi saya di melalui Telegram. Telegram saya, nama pena saya Sinar Ruqyah, tapi dalam Telegram saya memakai nama profil RA. Ya, jadi cuba hubungi saya. Sebab kalau masih belum ada yang ni, saya jumpa, nanti saya akan cari lagi orang lain untuk dipilih. Ada satu naskah lagi yang perlu saya hadiahkan, amanah orang dah beli dan minta dihadiahkan. Okey, jadi saya akan buka slide. Kita akan mulakan. Dan diharap semua dapat melihat slide di screen yang berjudul Tazkiyatun Nafs, rawatan dengan pendekatan penyucian jiwa. Alhamdulillah, malam ini jelas. Okey, kita teruskan. Okey, permulaan pendahuluannya, kita adalah makhluk, manusia makhluk, binatang makhluk, tumbuh-tumbuhan makhluk, dan kita makhluk manusia ini boleh sakit, dan sakit ini adalah kerana takdir Allah, qada dan qadar. Dan kita juga makhluk bernama manusia atau insan boleh juga sembuh, dan sembuh adalah kerana takdir Allah. Walaupun kita percaya sakit dan sembuh adalah kerana takdir Allah, dalam ajaran agama kita, dalam ajaran Ahlussunnah wal Jamaah, apabila kita ditakdirkan sakit, tidaklah bermakna kita tidak perlu berusaha mencari kesembuhan. Dan untuk berusaha mencari kesembuhan, kita boleh mengkaji dan meneliti sebab musabab zahir kenapa kita sakit, dan kita melakukanlah tindakan-tindakan yang boleh menyebabkan kita sembuh sepenuhnya. Ini kerana Allah telah jadikan di dunia ini perkara-perkara atau faktor-faktor untuk kesembuhan sepenuhnya. Kita mungkin dah mendapat rawatan, dah sembuh, tapi baru 60%. Kita boleh berusaha lagi untuk dapatkan kesembuhan 100%. Terutama kalau sakit gangguan jin. Kita tidak mau sembuh cuma 60%. 40% lagi masih ada baki
jin dalam tubuh badan kita, masih lagi kita ada kesan-kesan sampingan gangguan jin. Kita nak sembuh 100%. Sembuh sepenuhnya. Itu yang kita kehendaki. Dan tidak salah menginginkan kesembuhan sepenuhnya. 100%. Total. Allah telah menjadikan takdir berkaitan dengan sebab akibat. Cause and effect. Ada akibat dan ada sebabnya. Ada kesembuhan dan ada pula sebab kesembuhan tersebut. Dan ini yang kita pelajari, kenapa tazkiyatun nafs adalah topik yang penting dalam ilmu ruqyah syar'iyah. Walaupun sebenarnya topik tazkiyatun nafs ini adalah bahagian daripada ajaran tasawuf, ajaran kesufian. Namun dalam pada malam ini kita belajar bahawa bukan golongan tasawuf, golongan sufi sahaja yang perlu belajar tazkiyatun nafs. Dalam ilmu ruqyah syariah adalah penting pesakit belajar tazkiyatun nafs dan mengamalkannya. Malah perawat juga perlu belajar tazkiyatun nafs, perlu mengamalkan tazkiyatun nafs. Apa sebabnya? Kita akan lihat pada malam ini. Kenapa ia penting? Ilmu tazkiyatun nafs ini penting dipelajari, difahami dan diamalkan. Seperti yang kita katakan tadi, ada sebab-sebab yang Allah takdirkan, yang jadikan sebagai faktor-faktor kesembuhan sepenuhnya, total. Syukur kita dah sembuh 70%, syukur kita dah sembuh 80%. Tapi apakah yang menyebabkan kalau boleh kita inginkan kesembuhan 100%, sehat sepenuhnya. Bukan dulu lumpuh, lepas tu kita bolehlah bergerak tapi memakai tongkat. Jalan masih, kalau orang Sabah kata, terpingkak-pingkak. Kalau kita mungkin umur dah 90 tahun, dipahamilah, mungkin pergerakan kita tidak lagi cergas. Tapi kalau kita baru umur 30 tahun, dulu lumpuh, karena sakit akibat gangguan jin, dan kita dirawat dapat juga berjalan, tapi masih berjalan mengensot-ensot, masih jalan berlutut, atau masih jalan bertungkat, alangkah baiknya kalau kita dapat jalan cergas, dua kaki melangkah dengan cergas. Itu yang kita inginkan. Dan kuliah malam ini kita tunjukkan apakah sebab-sebabnya, apakah faktor-faktornya yang boleh menyebabkan kita mendapat kesembuhan sepenuhnya. Perhatikan betul-betul gambar raja, ketahui, coba fahami secara mendalam apa yang disampaikan, apa yang saya terangkan nanti di gambar raja ini. Sekiranya kita ingin kesembuhan sepenuhnya. Berikut adalah faktor-faktor kesembuhan yang diajar dalam ilmu ruqyah syariah, yang diajar oleh Quranic healing, yang diajar oleh Allahyarham Ustaz Perdana Ahmad, yang diajar oleh Ustaz Nuruddin Al-Indonesia. Ada 4 faktor utama untuk kesembuhan. Yang pertama, ruqyah. Seorang pesakit itu dia minta ruqyah,
insya Allah dia akan sembuh. Tapi kalau kita tengok di gambar raja, pada gambar raja yang terpapar di screen, peratus faktor kesembuhan ruqyah ada 5%. Artinya seorang pesakit, dia jumpa perawat, dia di ruqyah, insya Allah ada kes-kes tertentu dia boleh sembuh sepenuhnya. Mungkin sekali ruqyah, mungkin 5 kali sesi ruqyah baru dia sembuh sepenuhnya. Namun ada masanya penyakitnya boleh datang kembali atau dia sembuh tapi tidak sepenuhnya. Masih lagi ada terasa gangguan jin itu, walaupun tidak seteruk sebelum diruqyah. Sebab kenapa? Bila diruqyah, kesannya, kesembuhannya hanyalah 5% sahaja. Dan peratusan ini adalah anggaran untuk kita dapat memahami faktor mana yang lebih besar mempengaruhi kesembuhan seseorang. Jadi kita pergi jumpa perawat untuk diruqyah, 5% kita boleh sembuh. Lepas itu, ruqyah mandiri agak besar daripada ruqyah kita jumpa perawat, yaitu 15%. Kalau kita berjumpa peruqyah syar'i, dia rawat kita dengan sesi terapi ruqyah syariah, dan mungkin kalau ada masa sebelum kita balik ke rumah, kita mungkin akan diajar oleh peruqyah itu bagaimana meruqyah diri sendiri. Meruqyah dengan melakukan diri sendiri, yang disebut ruqyah mandiri. Kalau dalam kamus bahasa Melayu disebut kendiri. Ini agak besar. Apabila kita merawat, kita dirawat secara ruqyah, lepas tu peruqyah ajar kita. Mungkin dia kata bacalah tasbih Nabi Yunus 100 kali sehari. Dia kata bacalah 3 qul, hembus ke telapak tangan dan sapu ke badan. Sebelum tidur bacalah 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah, ayat kursi dan sebagainya. Kita lakukan kombinasi 2 ini, yaitu kita mendapatkan ruqyah daripada peruqyah syar'i, dan kita juga lakukan sendiri di rumah. Contohnya minggu ini kita jumpa peruqyah. Lepas itu kita tidak mampu jumpa peruqyah setiap hari, jadi kita akan jumpa lagi peruqyah itu minggu depan atau bulan depan. Jarak daripada kita jumpa peruqyah itu dengan pada masa akan datang kita berjumpa lagi, di rumah kita sendiri kita boleh lakukan ruqyah mandiri. Dan kalau kita kombinasikan 2 cara ini, kita dapatlah kesembuhan sebanyak 20%. Masih jauh dari kesembuhan sepenuhnya. Dan peruqyah mungkin ada bagi tazkirah, bagi kita ingatan untuk kita berhijrah. Kita dapat lagi 10%. Contohnya sebelum ruqyah dilaksanakan, seperti kalau dalam Quranic Healing Sabah, selalunya kita bagi tazkirah sebelum atau selepas kita ruqyah. Mungkin sebelum ruqyah ada perawat tu, dia tanya siapa nama, asal mana, bagaimana hubungan kita dengan ibu bapa, adakah kita menyakiti hati ibu bapa kita, bagaimana hubungan kita dengan Allah, solatkah kita tidak. Katakan pesakit, dia kata dia tak solat, dia tak sembahyang. Jadi peruqyah pun menasihatinya, peruqyah syar'i. Ini beza dah peruqyah syar'i dengan perawat Islam, tapi bukan mengamalkan ruqyah syariah. Ada perawat Islam yang menggunakan begitu. Yang bagi dia penting dia berlawan. Dia berlawan dengan jin yang mengganggu, siapa kuat. Kalau
dia rasa dia kuat, dia menang, jin kalah. Tapi ada masanya dia lawan jin berpangkat general, jin ifrit, mungkin perawat itu yang kalah. Kita ruqyah syariah bukan begitu. Pendekatan kita bukan berlawan dengan jin itu. Tapi pendekatan kita pendekatan dakwah. Jadi kita pun dinasihati, pesakit itu mungkin dinasihati oleh perawat. Nah, kalau sebelum ni awak tak solatlah. Jaga hubungan dengan Allah. Baru doa kita akan didengar Allah. Baru Allah akan sembuhkan kita. Mungkin kita dapat penyakit ini adalah kerana ujian daripada Allah. Kita dah lama meninggalkan Allah, tidak cuba mendekati Allah. Jadi bila dinasihati begitu, kita pun berhijrah. Pesakit berhijrah. Daripada tak solat, belajarlah solat. Mula-mula sehari dia solat 2-3 kali saja. Sebab dia ini memang dah 10 tahun tinggalkan tak solat. Jadi sampailah dia berhijrah, dia 5 waktu dia solat contohnya. Itulah maksudnya hijrah. Dia berhijrah daripada keadaan dia yang kurang baik kepada yang lebih baik. Hijrah ni ada banyak sudut. Dulu kita seorang yang pendengki. Orang lain sama kita dengki, orang lain ada beli kereta baru kita dengki, orang lain akan sekejap naik pangkat kita dengki. Bila dengan nasihat peruqyah, kita pun berhijrah untuk tidak lagi berdengki. Kita jadi cuba, orang kata qanaah, cuba bersyukur dengan apa yang ada. Itu pun hijrah juga. Jadi kalau kita campur 5%, 15%, 20%, campur lagi 10%, baru 30% dari kesembuhan. Separuh pun ratusan belum lagi. Jadi untuk melengkapkannya menjadi kesembuhan total, kesembuhan sepenuhnya 100%, faktor tazkiyatun nafs itu penting. Sebab faktor tazkiyatun nafs itu adalah 70% kesembuhan. Apabila kita melakukan juga tazkiyatun nafs, maka lengkaplah kita boleh mendapat 100% kesembuhan. Dan dulu saya sangka ramai paham apa tazkiyatun nafs ini. Tapi rupa-rupanya masih ramai masyarakat kita yang kurang paham apa itu tazkiyatun nafs. Jadi malam ini kita pembuka bicara, pembuka kata, kita buat satu introduction kepada yang belum paham dan belum tahu. Kepada yang sudah tahu, kita ulang kaji. Apa itu tazkiyatun nafs? Sebab ini adalah antara faktor terbesar untuk kita dapat kesembuhan total. Sudah 100 perawat kita jumpa. Sudah 10 tahun kita dirawat. Tak juga sembuh. Sembuh-sembuh, sembuh sekejap, sakit lagi semula. Sembuh-sembuh baru 40%. Baru 60%. Tak juga sembuh sepenuhnya. Marilah malam ini belajar faktor besar untuk kita dapat kesembuhan, yang faktor ini dinamakan tazkiyatun nafs. Apakah itu tazkiyatun nafs? Mari ikuti saya untuk memahami lagi apakah itu tazkiyatun nafs pada malam ini, kuliah malam ini. Oke, sekarang kita terangkan apakah itu tazkiyatun nafs. Secara ringkas, tazkiyatun nafs bermaksud menyucikan diri. Juga disebut sebagai menyucikan jiwa atau menyucikan hati. Tazkiyatun itu bermakna menyucikan atau membuat sesuatu itu subur. Nafs bermaksud diri, juga merujuk kepada jiwa dan juga merujuk kepada hati.
Tapi bukan hati fizikal, tapi hati yang berkaitan dengan roh. Jadi tazkiyatun nafs secara ringkasnya bermaksud menyucikan hati. Secara umum tazkiyatun nafs juga bermaksud menyucikan hati atau jiwa kita daripada kekotoran. Bukan kotor sampah, tetapi kekotoran sifat-sifat buruk. Kalau dalam bahasa tasawuf disebut mazmumah, sifat-sifat mazmumah. Dan cabang-cabang kepada sifat-sifat buruk tersebut. Sifat buruk ini ada banyak, ada sifat besar, utama, ada cabang-cabangnya, ranting-rantingnya. Dan kita menyucikan jiwa, lalu kita menanamkan nilai-nilai kebaikan serta ketauhidan, tauhid kita, keimanan kita kepada Allah dan cabang-cabang kepada nilai-nilai kebaikan itu. Sehingga jiwa mendapat keredaan Allah. Secara ringkas dan secara umum, itulah maksud tazkiyatun nafs. Dan bagaimana memahami ini kita terangkan lebih lanjut. Di dalam ilmu tazkiyatun nafs, tumpuan pembersihan adalah jiwa atau hati. Kalau kita sebut jiwa, kalau kita sebut qalbu, atau kita sebut hati, merujuk kepada inilah nafs. Dalam ilmu tazkiyatun nafs ini, hati ini bukanlah yang hati fizikal atau jantung fizikal. Ada kaitan, tapi bukan itu yang maksud utamanya. Hati yang dimaksudkan ini dalam ilmu tazkiyatun nafs adalah jiwa yang berkaitan dengan roh. Contoh, kalau kita kata kita niat puasa dalam hati, niat sholat dalam hati. Nah, itu yang kita maksudkan. Bukan maksudnya kita ambil itu niat, kita letakkan dalam jantung kita. Tapi dalam hati kita ini, kita pasang niat untuk sholat, kita pasang niat kalau puasa di bulan Ramadan, malamnya kita pasang niat untuk kita puasa esok hari. Itulah yang dimaksudkan hati. Sebagian ulama mengajar hati boleh berada dalam 3 keadaan. Ada yang disebut hati salim atau hati yang hidup, yang selamat, yang sehat. Ada pula dipanggil hati mayit atau hati yang mati. Manusianya masih hidup, tapi dia bergelumang dengan setan, dengan jin, dia jadi tukang sihir, hatinya hitam, mati. Iman tidak ada sudah dalam hatinya. Kalau ada pun amat sedikit. Harap-harap dia masih boleh bertobat, kembali ke pangkal jalan sebelum dia meninggal dunia. Itu hati yang mati. Hati yang memang penjahat, tidak mau berubah, walaupun dinasihati orang, walaupun orang membaca dalil Al-Quran, dalil hadis Nabi, tidak ingin menerima. Itu hati yang mati. Na'udzubillah. Kita memohon kepada Allah untuk menghindari kita daripada hati yang mati. Dan ada lagi satu kategori ketiga, hati marid. Hati marid inilah yang banyak berlaku kepada kita, yaitu hati yang sakit. Di dalam ilmu tazkiyatun nafs, jiwa juga boleh sakit. Bukan semata-mata tubuh badan sakit,
bukan semata-mata sakit kepala, sakit otot, tapi jiwa juga boleh sakit. Dan sakit pada jiwa ini adalah lebih tenat, lebih teruk, lebih serius berbanding sakit pada badan. Sakit jiwa ini juga, sakit di hati ini boleh mempengaruhi tubuh badan fizikal. Kita terlampau stres, pikiran kita, hati kita asyik tak tenang, lama-lama boleh jadi sakit, kena kanser dan sebagainya. Asalnya bermula daripada hati itu yang sakit. Jadi hati yang sakit ini boleh mempengaruhi tubuh badan. Maka untuk kita jaga tubuh badan kita sehat, kita juga perlu jaga hati kita agar sehat. Dan hati ini perlu dibersihkan. Bila kotor saja kita perlu bersihkan. Rumah kita apabila kotor berhabuk kita kena sapu, bersihkan rumah. Terutama dekat hari raya kita kena bersihkan rumah supaya nampak bersih, tidak ada kekotoran, tidak ada habuk. Begitu juga hati, kalau terlalu banyak buat dosa, banyak bintik-bintik hitam, banyak berabuk, banyak dosa, banyak kekotoran, perlu dibersihkan. Dan bagaimana kita membersihkan hati? Adakah ambil sabun, dicuci, dikeluarkan jantung tu kita cuci pakai sabun? Bukan begitu. Jadi kita akan lihat bagaimana pembersihan hati ini dalam ilmu tazkiyatun nafs. Nafs, hati atau nafs ini, ulama membuat dia kepada 3 kategori asas. Malah ada ulama tasawuf boleh klasifikasikan, menjeniskan hati ini atau nafs ini kepada lebih dari 3. Ada sehingga 8 kategori. Tapi asasnya adalah 3. Hati kita ini berbolak-balik, kita boleh berada dalam 3 keadaan paling asas. Yaitu ada hati ataupun kita sebut nafs amarah. Ini jiwa yang selalu membawa kepada kejahatan. Nak jadi samsing, KL gangster, nak pergi night club, tak nak sembahyang, tak nak puasa, nak main judi, nak minum arak, apa-apa sifat keji tercela, jiwa ni mendorong, mari kita pergi, ada bawa pergi night club, ada dipengaruhi untuk berzina dan sebagainya. Ini hati yang disebut hati atau nafs amar. Kadang-kadang orang sebut nafsu, tapi nafsu ini bukan nafsu syahwat. Nafsu di sini bermaksud nafs, jiwa manusia atau hati manusia. Ada lagi kategori yang disebut nafs lawamah, yaitu jiwa yang ingin kebaikan. Ini banyak, kategori ini banyak pada kita. Kita mau kebaikan, kita nak kebaikan. Saya, tuan-tuan yang dalam Google Meet ini nak kebaikan, nak buat baik, nak sedekah, nak ruqyah syariah, nak pandai baca Quran, nak sembahyang tahajud, qiyamul lail. Kita nak kebaikan. Tapi ada masa-masa tertentu kita terpengaruh juga membuat kejahatan. Kita minat solat malam, tapi esok siang kita mengumpat orang, menghina orang, merasa diri kita lebih baik, orang lain salah. Masih ada juga tu dosa-dosa hati berlaku. Dia berbolak-balik. Sekejap kita suka kebaikan, kita buat kebaikan, sekejap kita ada buat kejahatan. Jadi inilah nafsu lawamah. Dan apabila kita buat kejahatan, ada masanya kita menyesal. Pagi kita mengumpat orang,
Kalau tidak pun secara lisan, kita mengumpat orang melalui, kita type di Facebook, kita type, kita kritik orang sampai mungkin mau dekat-dekat tahap fitnah. Kita rasa kita yang paling hebat, paling handal, paling betul, paling ikut sunnah. Orang lain rawatan tak ikut sunnah. Lepas itu kita nanti malam lepas maghrib kita menyesal pula. Kenapa tadi kita type, kita kritik Aki Sinar Ruqyah, kenapa kita kritik Coach Kamarul. Kritik-kritik jualah bagi pandangan yang berbeza, tapi ini terlebih-lebih pula. Sampai ke tahap mengutuk. Kita pun menyesal. Inilah namanya nafs lawamah. Hati yang sekejap baik, sekejap buat jahat. Dan yang kita dambakan hati atau nafs mardiyah. Jiwa yang reda, yang suka buat baik, yang reda bertuhankan Allah, dan Allah pun reda kita menjadi hambanya. Oh, ini kalau kita dapat tahap ini, macam tidak punlah kita ni jadi wali Allah, tapi lebih baik daripada dua keadaan tadi, dekat-dekatlah ke kecenderungan ke taraf-taraf macam wali Allah. Tidaklah kita wali Allah, tapi kita bila kita reda Allah takdirkan kita mendapat sakit, kita reda. Kita berusaha untuk berubah, tapi kita tidak mengeluh, kita reda. Dan Allah reda kita menjadi hambanya. Allah akan masukkan kita ke surga. Apa lagi yang kita nak? Allah reda kita untuk masuk surga. Kita nak uang 10 juta, tapi dapat istidraj dan masuk neraka, mana lebih baik? Tidak dapat mengalahkan kebaikan orang yang diredai Allah. Walaupun mungkin dia orang miskin, tapi dia diredai Allah, jadi masukkan ke surga yang tertinggi, itu adalah yang terbaik. Itu lebih baik daripada 10 juta, 20 juta. Kita ada duit, ditakdirkan Allah, tapi kita lalai. Lupa Allah dan hati kita masih juga di dalam kategori nafs amarah, buat maksiat. Banyak duit, beli kereta Ferrari, Lamborghini, pergi night club setiap malam, minum arak, mabuk-mabuk. Tiada juga kebaikan. Dan ada juga orang menghayal, saya agak miskin lah, tak bolehlah menderma, memberi sedekah. Nak bagi sumbangan kepada grup Telegram Watan Islam pun tak dapatlah. Walaupun RM10 tak dapat. Tunggulah nanti saya jadi jutawan, macam Datuk Alif Sukri, atau macam Elon Musk, bilioner, baru saya derma. Saya derma setiap minggu 10,000 pun boleh. 100,000 sebulan pun boleh kepada fakir miskin, kepada grup Telegram Watan Islam. Tapi nanti cubalah dia jadi milioner. Macam Datuk Alif Sukri, Datuk Seri. Mungkin kalau orang dari dia pun belum jadi jutaan, tak biasakan budaya sedekah, budaya menawar. Kalau dia jadi kaya raya pun jutawan, tetap juga. Dia tidak kecukupan duit. Sebab waktu tu dia beli kereta Ferrari, Porsche. Dia beli rumah harga 5 juta. Bulanan dia 1 bulan berapa puluh ribu. Tetap dia tak ada duit untuk menerima. Walaupun waktu dulu dia kata kalau saya jadi jutawan, sesanggup 1 minggu 10,000 pun saya akan bagi sumbangan kepada grup Telegram Watan Islam. Tapi kalau waktu dia belum senang, RM10 dia tak boleh derma, atau dia pergi bantu orang miskin, pergi derma di Palestin, sekolah tahfiz. Kalau dia jadi jutawan pun belum tentu, sebab dia punya rumahnya, dia nak bayar rumahnya berpuluh-puluh juta harga. Keretanya Ferrari. Tak ada juga duit yang lebih untuk dia bagi sumbangan. Jadi tetap juga dia tidak berkecukupan.
kecukupan. Dan ada hadis Nabi kan, nafsu manusia ini tak pernah puas. Kalau dia ada emas setinggi gunung Uhud, dia rasa masih belum cukup. Dia tidak lagi satu gunung, jumlah emas setinggi gunung Uhud lagi satu. Kalau dia dapat lagi mungkin kedua, ketiga lagi dia. Nah, dia tidak akan pandai puas. Jadi kalau dalam keadaan sekarang pun kita tidak boleh menderma, belum tentu kita jadi jutawan. Kita boleh cakap lah kalau kita jadi jutawan 10.000 pun untuk sebelah mata saya bagi bulan-bulan. Saya bagi, saya akan buat macam Ustaz-Ustaz dermawan. Saya akan hadiahkan motosikal kepada orang, saya tolong bayar sewa rumah kepada orang setinggan. Saya akan derma setiap minggu 10.000 sebab saya jutawan. 10.000 kepada grup Telegram. Kalau 10 ringgit pun kita tak sanggup, nanti kita jadi jutaan pun memang tak akan sanggup. Sebab akan ada kita kata, oh saya punya rumah, saya ada 3 buah rumah. Satu buah rumah saya harga 10 juta. 3 buah rumah 30 juta. Tiap bulan saya kena bayar beratus ribu. Tak cukuplah duit saya untuk menderma. Tetap juga begitu kita punya cara berfikir. Nantilah tunggu jadi bilioner pula barulah bagi sumbangan. Tetap juga tidak. Nah itulah namanya nafsu. Nafs nih. Yang tidak ada kecukupan. Jadi kita kalau boleh kita kebanyakan kita pada hati kita, jiwa kita pada nafs lawam. Sekejap nak buat baik, sekejap tak nak ada buat jahat, tergelincir dalam kehidupan. Sebab kita bukan maksum, kita ada buat silap. Tapi kita tetap juga inginkan buat kebaikan. Tapi yang paling bagus kalau kita dapat naik ke nafsu kita atau jiwa kita ke nafsu mardia, yaitu kita reda bertuhankan Allah, kita tak benci nak melakukan perkara-perkara syirik dan Allah reda kepada kita. Itulah yang terbaik. Jadi macam mana cara kita ingin membersihkan hati kita? Kan tadi kita kata tazkiyatun nafs ini membersihkan hati atau membersihkan jiwa. Ada banyak cara. Satu jemaah tasawuf ni mengajar cara A, jemaah tasawuf ni cara B, jemaah ini cara C. Orang-orang tablik pun dia punya cara untuk tazkiyatun nafs. Dorang pergi ke masjid, baca kitab-kitab hadis, pergi berdakwah dengan orang ramai, mendekati masyarakat dengan pendekatan dakwah, bukan dengan pendekatan hukum, haram itu harami, tapi cuba menyentuh hati masyarakat. Jadi masing-masing ada cara membersihkan diri. Salah satu caranya yang biasanya diajar dalam ilmu tasawuf adalah pertama takhali. Takhali ini ya bermaksud kita mengosongkan hati kita atau kita membersihkan hati kita daripada sifat-sifat tercela. Dalam bahasa tasawuf ini kita sebut sifat mazmumah. Lalu setelah kita sudah bersihkan hati kita, kita masukkan hati kita ini dengan sifat-sifat terpuji, sifat-sifat mahmudah. Bersihkan dulu, baru masukkan kebaikan-kebaikan. Saya ambil satu contoh. Katakanlah ini gelas kah, atau ini seumpamanya gelas. Ini bukan gelas tapi kita tuang dalam gelas ini air. Air kotor, air lumpur, air berkelodak. Gelas ini kotor. Lepas itu separuh lah dia ada air yang kotor. Kita ambil air bersih, air oren, air mineral, tuang. Kita boleh minum ke air. Tetap juga kita tidak akan minum. Sebab air yang bersih itu bercampur dengan di dalam bekas ini ada air kotor. Air yang
tetap juga bekas ini di dalamnya air kotor. Kita tidak akan minum. Kalau kita nak minum, guna gelas ini nak minum, kita bersihkan dulu. Ada air kotor nih kita buang. Kita buang, ada melekat-melekat habuk, ada melekat-melekat lumpur, kita berus dia, kita ambil air bersih, kita cuci dia, sudah bersih, barulah kita tuang air mineral, baru kita akan boleh minum. Jadi kalau ini gelas kita boleh umpamakan seperti hati. Kalau hati kita penuh kekotoran, kita kalau diumpamakan air bersih kita tuang, itu umpamakan zikir. Kita akan berzikir lah, berdoa lah, baca ayat ruqyah lah. Tapi hati di dalam ini masih kotor, itu yang susah nak baik, amat baik. Sebab masih kotor hati di dalam ni. Kita kena bersihkan dulu hati ini, barulah bila kita zikir, kita qiyamul lail, kita puasa, kita sedekah, kita berdoa kepada Allah minta kesembuhan, baru mudah kita mendapat kebaikan-kebaikan. Bersihkan dulu hati ini. Kalau gelas kotor kan kita akan bersih dulu, baru kita boleh guna untuk minum. Jadi begitulah perumpamaannya. Hati kita kena bersih dulu dari sifat-sifat terkeji, sifat-sifat tercela, sifat-sifat mazmumah. Sudah bersih, baru kita masukkan dengan sifat-sifat terpuji, sifat-sifat mahmudah. Sifat terpuji ini, sifat mahmudah, seperti kita suka bersedekah, bagi derma kepada grup Telegram Islam, kita bantu anak yatim, sekolah anak yatim kita derma, kita ada duri di jalan raya, ada paku, kita buang paku itu jalan raya supaya tidak ada kereta yang terlanggar, paku itu jadi pancit. Kita bersihkan jalan raya itu daripada ini yang bahaya. Kita tolong orang, kita bantu orang kesusahan. Itu sifat-sifat terpuji. Tapi sebelum kita buat itu, kita mesti dulu bersihkan hati kita dari sifat-sifat terkeji. Saya akan huraikan lebih lanjut. Seperti tadi yang saya katakan tuh, hati itu umpama sebuah gelas kaca, kita kena bersihkan dahulu. Kenapa kita buat begitu? Sebab bila kita sudah bersihkan hati, baru kita berdoa akan dimakbulkan Allah. Bila kita berzikir, insya Allah hati kita akan terlindung daripada gangguan jin setan. Dan kalau kita peruqyah, kita bersihkan hati kita, baru doa kita makbul. Kita baca ayat-ayat pendek-pendek saja, doa-doa pendek, insya Allah pesakit sembuh. Sebab hati kita sudah bersih. Itu kesan dia. Kalau hati belum bersih, kita bacalah ayat-ayat Quran, bacalah ayat kursi 5.000 kali. Belum tentu jadi pendinding kepada diri kita, belum tentu kita baca depan pesakit, pesakit akan Allah sembuhkan. Belum tentu. Kalau hati kita kotor. Dan Imam Ghazali, salah satu tokoh ulama ahli sunnah wal jamaah, dia seorang ahli fiqh dan juga seorang ulama tasawuf, ada mengatakan zikir adalah obat. Zikir itu boleh menjadi obat. Zikir adalah obat. Sedangkan takwa adalah berpantang, yaitu mengosongkan hati daripada berbagai jenis syahwat, daripada berbagai jenis sifat-sifat keji, sifat-sifat buruk, sifat-sifat mahmudah. Apabila zikir turun di hati yang kosong, ini hati dah kosong, dah dibersihkan, gelas dah dibersihkan, hati dah bersihkan, kosong, tidak lagi ada bitik-bitik hitam, kotoran. Apabila dituangkan dengan zikir, maka
setan akan menyingkir sebagaimana penyakit hilang dengan turunnya ubat di dalam perut yang kosong daripada makanan. Ada orang kosongkan perut, dia makan ubat, dia sembuh dari penyakit. Begitulah perumpamannya. Nah, ini hati terkesan dengan zikir. Zikir boleh menjadi pendinding dirinya, boleh menjadi syifa, rawatan kepada dirinya yang sakit. Hati ini perlu dibersihkan. Seumpama gelas, ada kotoran, bintik-bintik hitam, perlu dibersihkan. Baru dituang air, baru air itu bersih, boleh diminum. Baru dituang zikir, baru hati itu mendapat kesannya. Kalau hati ini masih kotor, zikirlah 50.000 bacaan, macam-macam zikir kita baca. Kenapa tak sembuh-sembuh? Masih juga diganggu setan. Setan, jin masih ketawa. Bila kita baca ayat kursi pun jin ketawa. Jin ikut lagi kita baca ayat kursi. Contohnya. Jadi ini kita kena betul-betul coba fahami. Jadi kita sudah tahu hati ini boleh terkena penyakit. Dan hati yang sakit ini dia boleh mempengaruhi tubuh badan kita pun sakit. Kalau hati kita sakit, jadi tubuh badan kita pun terkesan dia sakit, nak tubuh badan kita sembuh, hati kita pun kita kena sembuhkan. Dan antara dalam ilmu tazkiyatun nafs ini, kita perlulah ketahui beberapa jenis penyakit hati. Malam ini saya tidak akan senaraikan semua, sebab dia banyak, tapi ada beberapa penyakit hati yang penting kita tahu dan sedari, dan penting kita hindari penyakit hati ini. Kita kalau ada penyakit ini dalam hati kita, kita kena bersihkan dia. Cuci hati itu, bersihkan, keluarkan sifat-sifat tercela itu, mazmumah, penyakit itu keluarkan. Baru kita berzikir, baru kita akan dapat kesan daripada mendengar bacaan ayat ruqyah dan sebagainya. Kalau hati kita masih ada penyakit itu, kesan yang kita akan dapat daripada kena ruqyah, daripada kita berzikir dan baca doa, kurang. Bukan langsung tidak ada kesan, tapi kurang. Jadi antara penyakit-penyakit hati itu adalah yang paling besar, penyakit paling utama. Kalau penyakit fizikal mungkin bara, kanser yang paling paling bahaya, paling berat, paling besar. Kalau penyakit hati yang paling besar, paling parah, paling bahaya adalah syirik. Syirik inilah paling bahaya. Beza syirik dengan murtad bagaimana? Orang murtad, orang kata dia keluar dari agama Islam, dia murtad. Biasanya dia tahu dia murtad. Dia kata dia nak masuk memeluk agama lain lah, dia nak kawin orang beragama lain, dia keluar dari agama Islam. Yang syirik ini adalah penyakit hati yang halus. Dia rasa dia ahli ibadat. Dia rasa dia tiap-tiap malam sembahyang tahajud. Qiyamul lail. Dia rasa orang lain ibadahlah lagi kurang daripada dia. Dia lagi hebat. Tetapi dia melakukan syirik. Dia mengamalkan ilmu-ilmu meragukan. Dia ikat azimat di pinggang dia, di tangan dia. Dia letak berbagai azimat di rumah dia. Dia memakai susuk. Dia macam-macam dia buat. Dia belajar ilmu rawatan. Yang bacaan-bacaan dia macam-macam seperti mambang kuning, mambang hitam, mambang biru, wahai si mambang. Dia buat itu. Dia tidak sedar dia syirik. Dia akan marah orang katakan dia syirik. Dia rasa dia sedang mengamalkan ilmu mengenal diri, ilmu tasawuf tahap tinggi.
Dia sendiri tidak sadar dia melakukan syirik. Sedangkan dosa syirik ini, kesan daripada syirik ini, dia masuk neraka selama-lamanya. Kalau dia melakukan syirik kecil, mungkin dia masuk neraka, lepas itu dia akan keluar, dimasukkan juga ke surga. Tapi kalau dia melakukan syirik akbar, syirik besar, dia sama-sama geng orang yang murtad, yang bukan Islam, di neraka selama-lamanya lah. Waktu itu menyesal pun tidak guna. Kalau dah dapat keputusan, sudah keputusan di padang mahsyar, tangan kiri yang terima, bukan tangan kanan, dan keputusannya gagal, bukan gagal SPM, gagal kehidupan di dunia, karena sebab utamanya melakukan syirik. Sebenarnya banyak amal ibadat, tapi amal ibadatnya tidak nilai pahala, sebab dia melakukan syirik. Dia tidak boleh bagi alasan dia tidak tahu. Oh, saya tidak tahu azimat ini boleh membawa kepada kesyirikan. Sedangkan ada hadis Nabi, banyak ustaz-ustaz, ulama mengajar kita. Jadi kenapa lagi tutup hati itu daripada mendengar nasihat? Waktu itu menyesal dia tak guna. Itulah saya ulang-ulang, jangan ambil risiko berkaitan akidah. Pedulilah, biarlah kita tak boleh jalan atas air. Biarlah orang mengatakan kita ni tak dekat dengan Allah. Sebab kita tidak mengamalkan ilmu kesufian. Kita tidak mengenal diri. Sia-sialah kalau dikatakan amal ibadat kita. Sebab beribadat tidak mengenal diri. Biarlah, tapi kita ambil langkah berhati-hati, kita ikut apa yang diajar dalam Al-Quran, ikut apa yang diajar dalam hadis Nabi, dengar nasihat ulama-ulama yang muktabar, yang dikenali, diyakini, ilmuannya, akhlaknya, supaya kita selamat. Tidak pun kita dapat masuk surga yang tertinggi, yang surga bersama para nabi, para rasul, tapi kita masuk surga yang tahap paling rendah lah, tapi lebih baik daripada masuk neraka. Jadi jangan ambil risiko, sebab dia ini bukan macam SPM. Kita ambil SPM tahun ni, tahun depan keputusan tak berapa bagus, ambil lagi SPM. Di akhirat nanti, bila kita di padang mahsyar, kita dibicarakan, lepas tu diserahkanlah kitab amal kita, keputusannya gagal, bukan gagal SPM, gagal untuk masuk surga. Kita boleh angkat tangan macam di sini, kita boleh bagi tahu Allah, bagi lagi saya peluang, macam kalau dulu di tingkatan 5 ambil SPM gagal, boleh lagi ambil persendirian, ambil balik semula. Tak. Dalam kehidupan ni Allah bagi ujian di dunia sekali saja. Lepas hancur dah bumi ni, kiamat, tinggal keputusan. Tidak ada lagi nak memohon apil, rayuan nak ambil macam ambil SPM lagi balik. Tak ada sudah. Kalau masuk neraka lah. Masuk surga lah. Alhamdulillah kalau masuk surga. Jadi jangan ambil risiko. Inilah penyakit yang paling besar. Ada orang sakit lumpuh, ada orang sakit buta, ada macam-macam sakit. Memang sakit teruk. Tapi kalau hati dia beriman, dia mati dalam iman, dia masih beruntung di akhirat kelak. Tapi orang dia jutawan di dunia ini, tapi dia melakukan syirik, di akhirat dia orang yang paling rugi. Segala kekayaan dia, duit yang berjuta-juta tu, kereta Ferrari, Porsche dia tu, Lamborghini dia, tidak boleh tolong dia di akhirat kelak. Doa-doa dia, baca ayat Quran, dan dibaca dalam keadaan tidak syirik. Kita baca ayat Quran pun, kita baca selawat Nabi pun, kita berqasidah, tapi kalau kita melakukan syirik, tidak juga nilai amal, pahala amal kita itu. Jadi inilah penyakit yang paling bahaya, lebih bahaya dari kanser, penyakit syirik ni, penyakit hati. Seterusnya antara penyakit hati lain adalah riak. Riak ini suka menunjuk-nunjuk. Kita mungkin menteri ke kita atau ahli politik. Banyak duit juta-juta. Kedun yang menderma.
ada cek besar, atau kita ini jutawan ada cek besar, menderma berapa 100.000 kepada badan kebajikan. Kalau memang hati kita ikhlas, kita menderma, lepas itu masuk surat kabar media sosial. Tujuan dia hati kita ikhlas karena Allah menderma dan ingin ditonjolkan di TikTok dan di mana, untuk orang pun bersemangat ikut jejak langkah kita pun ikut juga menderma. Oh, tengok nih jutawan dia menderma di rumah anak yatim, rumah kajian, terus kita pun terpengaruh nih, kita pun marilah saya derma juga kepada grup Telegram Watan Islam, saya menderma kepada Aki Sinar Ruqyah dan sebagainya. Untuk dia memberi motivasi kepada orang ikut juga jejak langkah menderma, itu oke. Tapi ada orang dia melakon baik, tapi sebenarnya untuk orang nampak dia baik, untuk orang puji-puji dia. Tapi dia akan bergaya lah merendah diri. Dia bawa kereta Lamborghini, terus orang hebatnya, tak ada apa-apa. Ini biasa-biasa saja. Ini masih murah nih Lamborghini, Ferrari. Tapi penyakit riak nih, tak ada siapa yang dapat pastikan nih orang itu dah terkena penyakit. Yang hanya tahu betul-betul adalah Allah. Orang itu melakukan ibadah, menderma, sedekah dan sebagainya, menolong orang, betul-betul dia ikhlas kerana Allah, kerana ikut ajaran Al-Quran dan Sunnah, hadis Nabi, atau sebenarnya dia riak, dia rasa bangga diri, dia nak tunjuk-tunjuk. Jadi hanya Allah saja yang tahu sebenarnya. Jadi kita tak bolehlah juga ada orang dia nampak banyak di TikTok, di YouTube, membuat baik, terus kita cakap dia riak, tidak semestinya. Ini adalah perkara hati. Kita tak tahu sebenarnya dia memang menunjuk-nunjuk atau sebenarnya dia tunjukkan perbuatan-perbuatan baik, dia merawat orang kah, dia menolong orang, untuk dia berdakwah supaya orang lain pun ikut jejak langkah yang sama buat berbuat baik. Tapi penyakit riak ini, selepas syirik, riak ini antara yang penyakit besar. Sebab riak ini pun ada ulama mengkategorikan dia sebagai sebagian daripada penyakit syirik. Cuma dikatakan syirik kecil. Dia bukan syirik besar. Syirik besar tu kita mensyirikkan Allah. Riak ini kita melakukan perkara-perkara kebaikan tapi bukan kerana Allah, tapi kerana sebab-sebab lain. Kerana ingin dipuji, ingin dipandang hebat, ingin dipandang wara, ingin dipandang pemurah. Jadi ini pun adalah penyakit hati juga yang perlu dibersihkan, jangan ada dalam hati kita. Seterusnya saya coba akan cepatkan, penyakit ujub. Ujub ini macam riak, tapi dia tidak semestinya tunjukkan. Dia tidak tunjukkan, tapi dia rasa dia lebih hebat dari orang. Kalau saya ini peruqyah, ada Coach Kamarul juga peruqyah, tapi dalam hati saya rasa saya lah yang betul-betul ruqyah syariah, ikut betul-betul hadis Nabi. Yang lain tu ada juga buat bid'ah. Saya lah yang paling betul, yang lain tu tidak betul. Saya salafi, betul-betul ikut sunnah. Yang lain itu baca salawat syifa ala pemana, ada dalam sunnah. Kita tidak cuba menonjol-nonjol diri macam buat penonnya kita lah, tapi hati kita sebenarnya rasa kita lah lebih bagus, kita lah lebih yang betul, yang lain tak berapa betul. Bacaan Quran kita lah yang lebih cantik, lebih bagus, lebih betul tajwidnya. Yang lain apalah itu nak meruqyah tapi bacaan pun tuang terbalik, tuang langgang. Dalam hati kita cakap begitu. Kita taklah cakap dengan orang. Kalau riak ni kita menonjolkan kebaikan kita secara terbuka. Ini kita merendah diri. Saya cuma memberi nasihat. Kalau nak meruqyah tu, bacaan tu biarlah betul. Tajwid tu mestilah betul semacam qari. Kalau boleh macam qari di Mekah tu. Tapi sebenarnya hati kita dah kena penyakit ujub. Kita rasa kita lah yang pandai baca Quran, lurus betul tajwid kita, baru kita layaklah meruqyah. Yang orang-orang lain tu bacaan tajwidnya pun patut tak layak. SKM 3 pun tak ada, DKM 4 pun tak ada. Nak meruqyah. Kelulusan dari bawah akta 775 pun tak ada.
tapi konon nak menolong orang. Dalam hati saya tuh, kita tidak cakap dengan orang, tapi dalam hati kita begitu. Itu namanya ujub. Itu adalah juga sejenis penyakit hati. Dan dia punya kesan pun bahaya juga nih, itu amal ibadah kita, kalau kita mungkin tak ada nilai pahala di sisi Allah. Saya cepatkan, khususnya penyakit hati, ini ghurur. Jarang dibincangkan orang, ghurur. Dan biasanya penyakit ghurur nih, dia berganding, dia tidak muncul satu, dia berganding dengan penyakit ujub, dia berganding dengan penyakit riya, ghurur nih. Ghurur ini, kita tertipu dengan diri kita sendiri. Kita sangka kita lah yang paling ikut sunnah, kita lah yang paling betul, kita lah bacaan tajwid kita betul, jadi kita lah layak maruqyah, orang lain tak layak maruqyah, bacaan Fatihahnya pun tak berapa lancar. Kita terpedaya dengan diri kita. Kita terpedaya dengan kata hati kita yang riak, yang ujub. Ini gurur. Kita rasa kita buat betul. Kononnya bila kita di media sosial menulis ataupun kita buat video, kita kritik. Contoh, kalau buat baca perumpamaan lah, saya lah kononnya tuh, so buat video. Itu Coach Kamarul tuh, astagfirullahaladzim, dia nih, banyak dia salah dia tuh, bid'ah dia banyak. Bukan apa, saya kesian. Patut kalau dia nak merawat, dia kena lah. Janganlah buat video tak berapa ikhlas begitu atau menunjukkan aib orang. Macam-macam lah. Cara saya bagi ceramah, macam seolah-olah saya ni nak yang kita betul-betul lah ikut ruqyah syariah, ikut yang ajaran ulama. Jadi saya anggaplah Coach Kamarul, saya anggaplah orang lain yang adalah kecacatan, adalah yang tak betul ya. Macam saya lah perfect. Jaga-jaga itu boleh masuk dalam penyakit gurur. Kita rasa kita memberi nasihat orang, kita rasa kita yang paling bagus, orang lain kita kritik. Kadang-kadang kita tidak kritik, tapi sebenarnya ada rasa bangga diri, ujub. Tapi bila orang tangkap, saya bukan apa, bukan saya tak terkenal pun tak apa. Saya cuma ingin memberi nasihat. Tapi sebenarnya dalam hati kita rasa perawat tu buat bid'ah saja. Contohnya, kita rasa kita lah yang paling ikut sunnah dan sebagainya. Yang perawat lain sama, yang perawat ruqyah syariah ya, hanya karena berbeza pendapat dengan kita, mereka tak betul. Kadang-kadang kita tidak kritik secara terbuka, tapi dalam kumpulan-kumpulan kita, dalam grup WhatsApp kita sendiri ataupun bila berbincang-bincang di berjumpa, tak betul si A itu, tak betul perawat B itu. Dia baca salawat sifat, mana ada hadis salawat sifat? Contoh. Ini sebenarnya, dan yang ni orang sendiri tidak sadar. Yang biasa kena penyakit ghurur, dia tak sadar sebab dia rasa dia ikut sunnah, dia ikut ajaran Islam. Dia cuma memberi nasihat kepada orang. Tapi dia sebenarnya dia terkena penyakit ujub, penyakit ghurur. Dia tak sedar. Dia terpedaya. Lebih kurang begitulah maksud penyakit ghurur ini. Lepas tu ada lagi penyakit hasad, atau dalam bahasa kita Melayu kita ni dengki. Dan bila sudah ada hasad, kita pandang orang semacam, terus kita kata macam bagus sangat, terus orang tu terkena ain daripada perasaan hasad dengki kita. Ini juga hasad ni adalah penyakit hati. Jadi itu contoh-contoh lah, sebagian contoh-contoh. Banyak lagi penyakit-penyakit hati ini. Tapi saya bagi beberapa contoh utama. Jadi kalau ada penyakit-penyakit hati itu, kalau kita tidak singkirkan, apa kesannya? Kalau terkena penyakit hati yang macam kita sebutkan tadi, kesannya adalah amal ibadah kita tidak diterima oleh Allah. Walaupun kita solat berjamaah setiap hari, kita solat malam setiap hari, kita setiap minggu kita puasa Isnin Khamis, kita selalu sedekah di masjid, di rumah anak yatim, kita tolong orang, kita ruqyah orang,
macam-macam kita buat. Amal ibadah itu sepatutnya ada nilai pahala yang akan bila ditimbang di mizan pada akhirat nanti, setelah bumi hancur semua di akhirat, di padang mahsyar ditimbang, itulah dan dengan rahmat Allah beratlah timbangan kita, dapatlah masuk kita ke surga, terhindarlah kita dari siksaan neraka. Tapi banyak macam manapun amal ibadah kita baca Quran, setiap bulan kita khatam Quran. Hari ini bulan ini khatam, besok bulan depan khatam. Tapi kita ada penyakit hati, macam contoh kita ada melakukan syirik, kita riya, kita ujub, maka amal ibadah kita tidak ada nilai ibadah, tidak ada pahala. Kita nanti di akhirat kelak bankrupt, tidak harta, tidak pahala. Kita sangka banyak dah pahala kita nih. Rupanya tiada, pusung. Habis so kita banyak penyakit hati, antaranya suka mengumpat orang, ada hasad dengki mengumpat orang, orang yang salah, kita lah yang betul. Nah, jadi hati-hati, itu kesan dia, penyakit hati, amal ibadah kita tidak diterima oleh Allah, kita tidak dapat pahala, kita tidak mendapat keredaan Allah. Dan antara kesannya terkena penyakit hati, setan senang masuk dan menyerang hati. Jadi saya akan ringkaskan, mungkin ada yang saya tidak akan huraikan, mungkin kita boleh sambung pada masa-masa akan datang. Saya coba ringkaskan supaya kita boleh masuk ke sesi soal jawab. Pentingnya mengetahui dan menutup pintu-pintu masuk setan ke dalam hati. Sifat-sifat tercela di dalam jiwa biasanya adalah dipengaruhi oleh setan, maka untuk menyingkirkan sifat-sifat tercela itu perlulah mengetahui dan menutup pintu-pintu masuk setan ke dalam hati manusia. Pesakit termasuk juga perawat perlu menjaga hati dengan menutup pintu-pintu masuk setan agar mereka tidak termasuk dalam perangkap setan. Perangkap setan ini dinamakan tipu daya ataupun makar setan, atau paling top istilahnya talbis iblis. Jadi kalau Imam Ghazali dia ada menyenaraikan, dia kata ada 11 pintu-pintu masuk setan. Saya tidak akan huraikan, saya sebut secara ringkas. Antara pintu-pintu yang setan boleh masuk kalau ada di dalam hati kita ini, yaitu pintu marah dan syahwat, pintu dengki ataupun hasad dan tamak, pintu kenyang dengan makanan, terlalu asyik kenyang makan, terlalu banyak makan, pintu suka berhias dengan pakaian perabot dan rumah, pintu tamak terhadap manusia, itu dan beramal tidak ikhlas, pintu tergesa-gesa, tidak berhati-hati dalam berbagai perkara, sikit-sikit komen orang tu salah, perawat salah. Sepatutnya rawatan yang cara yang betul adalah rawatan seperti yang saya ajar ini, contohnya begitu. Asik tergesa-gesa sejak menghukum orang lain salah, kita saja yang betul. 7, pintu dirham dinar, artinya terlampau mengumpul kekayaan, sehingga kan terlupa benda-benda lain, sehingga sampai kita sakit kena gangguan setan, gangguan jin. Pintu bakhil, kedekut, takut miskin, pintu fanatik terhadap mazhab dan hawa nafsu, saya tidak akan huraikan panjang lebar, saya sebut secara ringkas. Pintu suka mengajak orang awam untuk memikirkan zat Allah, ringkas saja. Coba belajarlah Pak, pelan-pelan baca, nanti ulang kaji balik nota ini, coba pahami. Akan datang mungkin kita boleh huraikan lagi, mungkin kuliah-kuliah akan datang. Yang terakhir, pintu ke-11, pintu suka berprasangka buruk terhadap kaum muslimin. Macam yang saya sebut tadi itulah, kita saja dirasa diri kita betul, bagus, orang lain salah, tidak ikut sunnah dan sebagainya. Oke. Saya coba ringkaskan. Dalam ilmu ruqyah syariah diajar begini. Saya coba ringkaskan. Ilmu ruqyah perlu disinergikan dengan ilmu tazkiyatun nafs. Ini karena tazkiyatun nafs adalah faktor utama untuk kesembuhan total penuh. Bukan hanya pesakit perlu tazkiyatun nafs, perawat juga perlu membersihkan hatinya. Perawat yang hatinya dimasuki syaitan, apabila dia merawat dengan membaca ayat-ayat Quran dan melafazkan zikir, membaca selawat dan sebagainya,
cara-cara kaedah rohaninya itu masih boleh didampingi syaitan. Sebab Imam Ghazali pernah mengatakan, barang siapa membantu syaitan secara tidak langsung dengan amal perbuatannya, macam dia belajar juga ilmu-ilmu meragukan, ilmu-ilmu yang ada unsur-unsur syirik. Walaupun dia berzikir beribu kali, apa akan berlaku? Kata Imam Ghazali, barang siapa membantu setan secara tidak langsung dengan amal perbuatannya, maka dia adalah kawannya setan. Sekalipun, walaupun dia berzikir dengan lisannya. Jadi pilihlah perawat yang ruqyah, yang mengamalkan ruqyah syariah. Sebab ada tuh, nah dengar baca Al-Quran, baca doa-doa. Tapi rupanya orang itu ilmu dia ada didampingi setan. Itulah sebabnya. Bukan jangan sangka hanya karena dia ada baca selawat, dia ada baca sedikit ayat Quran, doa-doa Nabi, dia tidak akan didampingi setan. Imam Ghazali telah mengingatkan kita. Kena tazkiyatun nafs. Baru zikir kita memberi kesan. Oke, seterusnya nak penutup ini. Oke, saya tidak akan huraikan ini, lebih kurang sama juga seperti yang saya uraikan tadi. Nah, kita ke penutup. Ilmu tazkiyatun nafs dan mengamalkannya adalah penting untuk sembuh total, sembuh sepenuhnya. Ia adalah faktor penting untuk mendapatkan kesembuhan sepenuhnya. Jadi penting kita kena belajar ilmu ini dan faham dan amalkan. Kalau kita ingin kesembuhan total. Ada orang dah kan seperti saya katakan mungkin 100 perawat tak juga sembuh-sembuh. Dah 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun perawatan tak sembuh-sembuh. Mungkin dia belum sembuh sepenuhnya sebab dia belum melakukan tazkiyatun nafs. Itu mungkin sebabnya. Yang kita sebut akar masalah, carilah akar masalah, sebenarnya itu ada kaitan dengan ilmu tazkiyatun nafs. Jadi saya setakat ini sahaja. Uraian tentang topik ini memang panjang kalau nak dihuraikan. Jadi kita cuma ringkaskan saja. Kalau ringkasan pun diambil masa juga. Ini yang cerita yang ringkasan, yang pengenalan saya pun diambil masa. Nah, jadi kita coba belajar. Kalau belum berapa paham, coba belajar sedikit demi sedikit, baca lagi buku, dengar lagi kuliah di YouTube dan sebagainya, daripada ustadz-ustadz yang boleh dipercayai, supaya kita dapat ilmu, pengetahuan dan juga kefahaman yang betul. Dan kita amalkanlah tazkiyatun nafs untuk kita supaya Allah reda dengan kita dan beri kita kesembuhan sepenuhnya. Maka dengan itu selesailah kuliah saya pada malam ini berkaitan tazkiyatun nafs. Walaupun coba ringkaskan, dia mengambil masa juga, jadi saya akan tutup slide. Maka dengan itu saya mengharap para peserta, sahabat-sahabat semua dapat memahami, tidak sepenuhnya pun dapatlah memahami, terutama pesakit dan juga orang yang baru berjinak dengan ilmu ruqyah ini, bahwa kena belajar dan fahami ilmu tazkiyatun nafs, sebab ia antara faktor utama juga untuk kesembuhan. Dan kalau kita belajar jadi peruqyah, untuk kita nasihati pesakit untuk melakukan tazkiyatun nafs. Dengan itu tamatlah kuliah saya, kita akan masuk ke sesi seterusnya. Saya serahkan majlis ilmu kita ini kepada sahabat saya yang dihormati, yang kita hormati semua, yang kita pun amat berbesar hati karena beliau, daripada beliaulah kita dapat ada grup perawatan Islam, ada dapat kita ini kuliah-kuliah online setiap minggu daripada usaha-usaha beliau. Jadi saya serahkan kepada
Coach Kamarul Azli, silakan Coach. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Sinar atas sesi kuliah online yang telah diberikan. So, semoga semua kita mengambil manfaat daripada apa yang disampaikan. So, cuma bab tazkiyatun nas ni kebanyakan pesakit dia tak suka. Dia boring, dia bosan dia mendengar tazkiyatun nas ni. Mendengar ceramah-ceramah daripada ustaz-ustaz, mendengar bebelan daripada saya. So biasanya tazkiyatun nas ni juga biasanya dia mengambil masa untuk kita sampaikan. Sebab tu saya selalu beritahu rawatan itu sekejap, mudah. Rawatan itu 30 minit ke 1 jam insya-Allah selesai. Tapi nak membentuk semula hati, nak membersihkan hati, itu yang mengambil masa. So tazkiyatun nas ni antara perkara yang sangat mustahak tapi agak sukar untuk diterapkan kepada pesakit. Majoriti pesakit dia hanya fokuskan kepada sakit sahaja. Okay, saya sakit kepala, saya nak buat rawatan. Saya sakit sihir di bahagian muka, bahagian kulit saya mengelupas, maka saya nak buat rawatan untuk pulih, itu sahaja. Sedangkan mereka tidak tidak mencari dia punya punca-punca di dalam hati dia. Okay, so kita buka kepada soal jawab. Buku ruqyah yang mana yang tuan masukkan tu? Boleh saya tak pasti tadi. Ustaz Sinar tunjukkan buku ruqyah yang tajuk yang mana tu? Okay. Okay, alhamdulillah nanti Ustaz Saudara Yusri DM kepada Ustaz Sinar direct. Kita buka kepada sesi soal jawab. So yang mana ada soalan boleh bertanya soalan. Kita akan tamatkan sesi kuliah pada pukul 11. Saya ada urusan lain pukul 11. Okay, insyaAllah tazkiyatun nas ni satu topik yang sangat meluas. Okay. Kalau kita belajar ni biasanya dia mengambil masa pun topik tazkiyatun nas ni saja pun at least pada kurang pun sehari untuk kita faham. So tazkiyatun nas ni barulah pesakit tu faham kenapa dia rawat tak sembuh-sembuh, kenapa dia dah jumpa 10 orang perawat tapi masih sama, kenapa dia dah beramal tapi makin sakit, kenapa dia dah beramal tapi tak sembuh-sembuh, kena jumpa dengan Tok Cha ke baru sembuh. Soalan-soalan macam ni dia akan terjawab dalam topik tazkiyatun nas. Okay. Soalan juga kadang-kadang satu menjadi soalan juga, kenapa aku diganggu, aku ada 8 orang adik-beradik, di antara 8 tu aku seorang je yang sering diganggu. So kita kena fahami dahulu, fahami dahulu sedikit sebanyak tipu daya jin, talbis iblis tu sendiri, dan kita juga kena fahami faktor-faktor kesembuhan, faktor-faktor yang membantu untuk kesembuhan dan faktor-faktor yang menghalang daripada kita sembuh. Okey, kita teruskan. Jika ada soalan boleh bertanya soalan, nak bertanya secara direct juga boleh, ataupun nak type soalan di ruangan teks juga boleh, insya-Allah. So dan juga tazkiyatun nas ni juga biasanya kalau saya sendiri personally saya tak sempat nak huraikan di sesi rawatan. Biasanya kalau sesi rawatan harian tu saya hanya lebih memfokuskan bab rawatan ruqyah saja. So tazkiyatun nas ni biasanya saya akan cuba menasihatkan sama ada melalui WhatsApp, ataupun biasanya saya sangat-sangat menggalakkan pesakit untuk sertai kursus ruqyah. So dalam satu kursus ruqyah satu hari kita ada masa yang cukup panjang untuk menjelaskan dan memberi penerangan tentang penyucian jiwa. Okey. Kita masih menunggu kalau ada soalan-soalan yang terkait dengan topik hari ini, penyucian jiwa, ataupun soalan-soalan yang lain-lain lah terkait dengan hal-hal rawatan. So penyucian jiwa ni kalau kita rujuk pada slide tadi, almost 70% daripada faktor-faktor kesembuhan ni, penyucian jiwa ni menyumbangkan faktor yang paling besar. Okay.
paling besar. Kalau kita faham akan tazkiyatun nas, penyucian jiwa ni, hati kita bersih, tak perlu nak diruqyah lagi. Tak perlu nak diruqyah lagi, insya-Allah. Okey. So kat sini yang kita kena tengok apa itu tazkiyatun nas tadi, bagaimana hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ramai daripada pesakit dia minta diruqyah oleh perawat. Okey. Tapi pada masa yang sama bila kita cuba siasat latar belakang, pesakit tidak pun solat. Dia solat pun tidak. Baca Al-Quran apatah lagi. So kalau solat pun tidak, tiang agama tu sendiri dah tak ada, macam mana kita nak mengharapkan rahmat dan kesembuhan daripada Allah Subhanahu Wa Taala? So orang kata kalaulah nak ditakdirkan sembuh, maka ia pula telah menjadi istidraj, ujian bagi pesakit tadi, yang mana dia tu meninggalkan arahan-arahan suruhan-suruhan agama Islam, syariat Islam, tapi pada masa sama dia mendapat rahmat Allah, menjadi istidraj pula bagi dia. Okey, so sebab tu bab tazkiyatun nas ni satu topik yang perlu masuk kelas banyak kali. Okey, kalau masuk satu kelas dia memang tak akan faham cerita pasal penyucian jiwa. Dan juga saya sendiri pun kalau personally, kalau pesakit datang jumpa saya pernah jumpa lah beberapa orang perawat yang dia punya style dia tazkiyatun nas dahulu. Bukan kata tak boleh, tapi kalau secara tanya saya, kebanyakan pesakit dia hanya nak memfokuskan bab sakit saja. Kalau datang kali pertama tu telah dibasuh dengan suruh solat, suruh berpuasa, suruh bersedekah dan sebagainya itu, biasanya dia pesakit tu tidak akan menunjukkan minat. Tapi kalau pesakit yang dah sakit teruk, buat rawatan kali pertama, buat rawatan kali kedua, buat rawatan kali ketiga, kali keempat, kali kelima, kali keenam, dia dah bersungguh-sungguh buat rawatan, maka pesakit yang dah berulang kali sakit ni, sakit rawat, sakit semula ni memang sangat-sangat mudah untuk kita fahamkan tentang konsep tazkiyatun nas, baru dia faham dan dia akan membuahkan kesembuhan. Sebab kemuncak dia bila kita dah beramal, kita beramal dengan ruqyah, kita buat ruqyah mandiri. Kalau dia betul-betul faham akan tazkiyatun nas, dia akan timbul rasa redha. Walaupun aku tidak sembuh, aku redha dengan ujian ni. Walaupun aku tidak sembuh, aku redha dengan sakit ni. Semoga sakit ni mengangkat darjat aku. So pada saat ini kesembuhan tu bukan lagi utama berbanding dengan redha tu sendiri. So sebab tu cuma dia tak semudah tu lah untuk redha. Kalau orang yang baru datang pertama kali buat rawatan, dia memang akan terngiang-ngiang, Ustaz pulangkan sihir saya ni kepada orang yang sihirkan saya. Saya nak buat dia terbongkang, busung macam mana dia buat dekat ayah saya. Itu yang sering berlaku lah. Kalau saya nak cakap, kau tak boleh nak balas balik, engkau kena maafkan dia. Ustaz, mustahil saya nak maafkan dia. Dia dah buat saya sekeluarga sakit. Dia dah buat saya sekeluarga berpecah belah. Bukan senang saya nak maafkan dia. Saya tak akan maafkan dia sampai bila-bila. Kata-kata gini memang selalulah banyak. Bukan setakat yang dalam realiti, malah dalam TV-TV drama pun orang sanggup bercakap macam tu. Aku tak redha dia buat kat aku. Biarlah nanti dekat padang mahsyar ni dia cari aku untuk minta maaf. Kadang-kadang kata-kata itu menunjukkan betapa lemahnya akidah dan tauhid kita. Dia ingat padang mahsyar tu macam padang bola, tengok konsert, kita seronok menunggu orang cari kita. Okay? So sesuatu perkara yang perlu kita fahamkan. Ada orang dia cakap kat saya, Ustaz, saya tak akan maafkan dia. Saya tak kisah. Nanti dekat padang mahsyar nanti, biarlah dia melutut dekat padang mahsyar nanti nak merangkak cari kita untuk minta maaf. Betul. Si fulan tu berbuat sihir dan perlu memohon maaf, tapi disebabkan kita ni tidak memaafkan, maka mungkin pada waktu tu kita dah nak masuk syurga dah. Kita dah nak masuk syurga, tapi disebabkan kita masih belum memaafkan si fulan yang membuat sihir tadi, maka tempoh untuk kita masuk syurga tu jadi tertangguh. Sebab kita masih menunggu si fulan tadi nak merangkak datang minta maaf dengan kita. Setelah dia dah minta maaf dengan kita, barulah kita dah boleh masuk syurga. Kan satu benda yang merugikan kita sendiri. Kalau daripada awal kita dah memaafkan, insya-Allah perjalanan kita untuk ke syurga tu akan lebih mudah. So ini juga yang selalu soalan yang selalu tanya, Ustaz, boleh tak saya nak tahu siapa yang sihirkan saya?
Saya bukan nak balas Ustaz, saya nak tahu saja. So sebenarnya tujuan apa kita nak tahu siapa yang menyihirkan kita tu? Ini adalah antara part-part yang merosakkan hati. Okay. Dan yang paling banyak juga yang saya jumpa, ramai ustaz-ustaz di luar sana, so-called ustaz, so-called perawat, so-called mu'alis yang terlalu mudah melaga-lagakan. Okay, si fulan ni terkena sihir, dihantar oleh si fulan. Sihir ni dihantar oleh ahli keluarga yang terdekat. Benda-benda macam ni dia akan menimbulkan perpecahan, perbalahan sesama masyarakat tu sendiri. Okay, so nampaknya tak ada soalan pada hari ni. So saya serahkan kepada Ustaz Sinar sebagai kata-kata penutup. Sebelum saya tutup, saya ada urusan lain pukul 11. So insyaAllah. Mute Ustaz. Terima kasih Coach. Dan terima kasih kepada semua peserta yang hadir. Alhamdulillah. Walaupun sedikit tapi yang berkualiti, yang selalu hadir, selalu belajar ilmu-ilmu ruqyah secara online ini tiap minggu. Alhamdulillah. Jadi terima kasih kepada semua. Dan untuk memulakan juga tazkiyatun nafs ini daripada diri saya sendiri juga, saya mohon maaf lah kepada semua sekiranya saya pernah menyakiti tuan-tuan, puan-puan, sama ada melalui tulisan atau kata-kata, sama ada saya sedari atau tidak sedari. Dan juga saya maafkanlah kalau ada orang yang mungkin pernah sama ada secara berdepan dengan saya, mesej saya kah yang menyakiti hati kah, menyinggung perasaan, ataupun orang yang cakap-cakap belakang-belakang saya, depan dia tak cakap tapi belakang dia kritik, saya maafkanlah. Yang penting saya seronok, saya suka untuk berkongsi ilmu dengan para sahabat sekalian setiap minggu. Bukanlah kami ini orang yang hebat, taraf grandmaster, tok guru, segala ilmu ruqyah kami ada, tapi kami banyak belajar ilmu ruqyah dan kami ingin berkongsi. Kalau nanti kami meninggal dunia, ini ilmu kami tak dapat bawa, kami dapat bawa pahala lah daripada ilmu ini yang kalau ada kebaikan. Tapi ilmu ini sayang, kalau kami meninggal, terkubur, baguslah ilmu ini kami ajar dan tuan-tuan, puan-puan dapat belajar, dapat amalkan dan ajar kepada orang lain, semua kita dapat pahala. Kami dapat pahala mengajar, puan yang mengamalkan dan berkongsi dengan orang lain pun dapat pahala. Jadi itu yang kita inginkan. Kalau ada orang lain mengkritik kita, grup Telegram Rautan Islam ni banyak lagi kelemahan, kita terima saja dengan senyuman. Kita ucap terima kasih kerana menegur kita kalau kelemahan-kelemahan kita, dan kita coba perbaiki dari masa ke masa. Tidak perlulah kita bergaduh dengan mereka. Jadi itu saja daripada saya. Berbanyak terima kasih kepada semua dan mohon maaf sekiranya ada terkasar bahasa, tersilap kata, dan juga kalau ada kalangan tu ingin merawat diri dengan cara sedekah, bagilah sumbangan kepada kami yang grup, supaya grup Telegram kita ini dapat berkembang, kita dapat meneruskan perkongsian ilmu-ilmu ruqyah ini dan yang berkaitan dengannya. Jadi itu saja dari saya. Terima kasih banyak-banyak kepada semua dan saya serahkan semula majlis ilmu ini kita kepada Coach Kamarul Azli. Silakan Coach. Okay, alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Sinar. InsyaAllah yang mana yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana yang buruk itu datang daripada kelemahan kami. So semoga apa yang telah kami sharekan, sampaikan pada hari ini menjadi satu panduan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk diamalkan. Okey, kat sini juga saya mengadu-adukan sumbangan-sumbangan infak dan hadiah kepada nombor akaun yang telah pun diberikan di dalam grup Telegram, supaya dengan sumbangan ni membantu kami untuk menyediakan slide untuk meneruskan sesi kuliah ni. Okey, dengan ini saya tamatkan majlis ilmu malam ini dengan tasbih kifarah dan surah Al-As.
Okay, sehingga kita berjumpa lagi di minggu hadapan, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga kita berjumpa lagi di minggu depan dengan tajuk yang lain, insyaAllah. Assalamualaikum.